Oh, gelapnya. So we are on the way to Ika's house. Nak apa? Acara malam berinai. Tadi tak sempat nak vlog masa siap-siap pakai baju ke tudung. Tapi semalam pin batik. Segan weh jalan pakai macam ni. And then Alip pakai t-shirt dengan kain berikat. Pagi aja. So dah tu je. Jumpa kat Maika. Bye bye. Weh tak clear. Hi guys, so kita dah arrive kat rumah Maika. Aki sleeping. Hai tu guys. Nampak tak? Okay. Tak sabar nak jumpa Ika. Jom ni. Assalamualaikum. Lagi bangun. Bangun baby. Dah sampai. Hai. Ni cucunya. Don't cry. Oh. Ayo. Hey. Let's go. What's up? Kan? Nenek. Uy, Akif. Tapi aku tak boleh melangkah. Ni ikut kan. Ya. Weh kita. Sekejap OTG. Benda ni semua. Meh ambil kan. Tak, dia kena pegang ni sebab. Alright. Jom, Tidi. Nenek. Mana Ika? Ika macam mana? Ika boleh ambil ikat. Tak sebab tu Ika. Jaga sambung, jaga sambung. Hai, assalamualaikum. Salam. Pakcik mana ni? Pakcik. Dia nangis hari. Dia baru bangun. Kita beraya. Hai. Tengah buat vlog ke apa? Tak. Dia salam lah kita. Kita bilang. Ya. Weh, Akif macam mana? Sekejap, aku pening lah. Thank you.
Padam dulu. Box dah lagi. Nyanyi. Selamat Birthday to you. Happy birthday to you. Wei, Arif mana? Mana Arif? Mana Arif bangun lah. Ni telur pula. Aduh. Besar ke ni? Thank you. Iya ni. Baju. Thank you. Yeah, happy birthday. Dah bohong lagi. Dah kek ni habis. Dah. End this vlog sebab tadi tak sempat nak end vlog sebab hujan hektik ramai gila orang nak buat ini semua. And then tu je lah, kita nak makan balik and tidur lambung esok. Bye bye, see you tomorrow. Bye bye.